Siapa sangka anak yang dikandung dan dibesarkan akhirnya menjejaki kerjaya ibu tersayang. Salami Hassan, penyanyi yang popular sekitar 1970-an, kini mampu tersenyum puas melihat kejayaan anaknya, Raja Puteri Atilia, yang kini mula bersinar dalam dunia hiburan tanah air. Mengimbas kembali detik ketika mengandungkan Atilia, ibu jelita ini bersahaja menceritakan pengalaman 9 bulan bersama putri sulungnya. Masa saya mengandungkan dia, Atilia, saya nanti suka sangat nyanyi. Kan ada buku yang 1001 songs yang tebal. Saya akan baring ke atas floor tu kan. Nyanyi, nyanyi, nyanyi sampai tertidur dengan buku. Lagu yang dia tak tahu pun dia nyanyi, dia buat lagu tu sendiri pakai buku tu. Lagu, even though lagu tu saya tak tahu, saya karang melody saya sendiri. Dan saya nyanyi, nyanyi sampai my ex, mother-in-law cakap, oi, dah lah tu, oi, like that, you know. Sambil lalu, saya sendirilah nyanyi, nyanyi, nyanyi. Happy je. Dia memang suka nyanyi masa dia mengandung dengan saya. Lepas tu, masa dia mengandung dengan saya pun, dia masih menyanyi kan? Masih menyanyi 5 months. Masih nyanyi dekat kat club lagi. Kat club malam. Buku seperti badai, tak henti gelora, musnahlah segala perasaan dan harapan. Untuk hari esok tiada lagi. Dalam meniti usia 57 tahun, ibu tunggal kepada dua cahaya mata ini masih lagi kelihatan cantik dan tampil menawan setiap masa. Pengalaman kali pertama bergelar ibu meninggalkan sejarah manis buat dirinya. Yang tidak berdaya di bumi ini. Masa dia dilahirkan tu, dia seorang anak yang tak cantik, tak langsung. Cantik langsung. Dahi dia luas ni, rambut dia kelip. Kat tepi aja rambut dia. Habis yang kat depan ni ada kinting sikit. Dua tiga helai kinting tu. Very very ugly baby, you know, very ugly baby. Hitam dengan kaki dia bolegernya tu kan, macam tu. Ha, arwah mak saya selalu bendung kan, dia ikat kaki dia semua. Tu kalau kawan-kawan datang rumah, dia kata, mana baby, mana baby. Saya mula tu saya tunjuk lah, bila orang tengok, tak ada pun cakap, cute baby, tak ada. Lepas tu bila orang datang, saya cakap, baby mana baby tidur. Saya tak nak orang cakap anak saya memang ugly lah. Ugly baby. Betul. Tapi orang cakap, kecil-kecil tak cantik, tak besar cantik. Saya bawa dia ikut saya pergi club kan. Dia duduk dekat situ jam tengok. Tu lepas saya nyanyi, cakap, Mama penat ni. Cakap, penat. Nanti kalau tiada besar, Mama tak payah nyanyi tau. Atilia work. Kesian Mama. Very, very proud. I rasa that I'm the luckiest daughter in the world sebab saya dapat apa yang mak saya ada dan dia adalah idola saya. Semoga Salami Hassan dan putri kesayangannya akan terus menjadi bintang seni yang bergemerlapan dalam dunia hiburan tanah air.